Kita operating hours 8 sampai 5 ataupun 9 sampai 6. So diorang pukul 6 tu sebenarnya dah bekerja, dah kena start WhatsApp dengan orang kata apa, these big bosses ataupun shareholder diorang tu semua kan. Hello, Assalamualaikum semua. Selamat datang ke Cikgu Ulwan. Siapa lagi? Saya Rotan. Nah, hari ni kita nak bincang berkenaan dengan adakah you guys ni hidup dan fokus untuk jadi bos ke? Ataupun jadi ketua negara ke? Ke tak semestinya? Ke macam mana? Saya pernah tengok satu posting yang mana tak silap saya Perdana Menteri kita, Tan Sri Muhyiddin Yassin, dah pernah isytihat harta dia dan gaji bulanan dia tak silap saya 90,000, 100,000 lah kan. Wah, jadi Perdana Menteri boleh kerja, boleh dapat sebulan 100,000. Tak termasuk allowance, tak silap saya. So, dia ada benefit lain lah. Kalau dah setahun, saya rasa dah sejuta lah kan. Oh, kaya. Semua orang nak jadi Perdana Menteri kan. Kalau kita kecilkan skop, jadi pengetua, gaji berapa gaji pengetua ni? Gaji pengetua saya rasa tak silap lebih kurang 8, 9, 10, 11, 12 lebih kurang macam tu, depend pada grade. So adakah kita ni sebagai student, sebagai mahasiswa, sebagai orang yang baru nak kerja, kita kena target untuk orang kata apa, nak menggantikan kita punya bos contohnya kan? Adakah kita kena macam tu kan? Saya nak katakan dekat sini sebenarnya tak payah pun. Sebab apa saya cakap tak payah? Sebab bos mempunyai tugas yang very different berbanding dengan kita sebagai pekerja biasa. Of course, bos ni adalah orang kata apa, driver of the company lah. Kalau driver ni kita cakap pasal pemandu kereta, pemandu motor tu semua kan. Mungkin belakang ada penumpang. Mungkin dalam kereta ada 3-4 penumpang. Kita pekerja ni sebenarnya adalah penumpang. Tapi tak ada nak cakap penumpang ni tak buat kerja. Tak, penumpang ni boleh jadi dia adalah assistant kepada driver kan. Nak tengok orang kata maps, nak navigate, nak plan kita punya perjalanan daripada point A kepada point B tu semua kan. Dan dalam konteks dalam kenderaan, tak semestinya korang kena jadi driver sebenarnya kan. Balik semula kepada konteks syarikat tadi kan, dalam tempat kerja you guys. Korang tahu tak, bos ni walaupun ada yang sampai saya dengar gaji 10,000, 20,000 pun ada, 50,000 pun saya pernah dengar. Diorang ni sebenarnya semakin tinggi gaji, semakin besar risiko dia untuk orang kata apa, payment bulanan dia tu boleh jadi disekat. Sebab apa saya cakap disekat? Adalah disebabkan boleh jadi syarikat tersebut sebenarnya untung dia ataupun dia punya sale bulanan hanyalah mencukupi untuk bayar kos bulanan je. Kos bayar elektrik, bayar sewa. Sebab sale dia tak memperangsangkan. So, bos ni terpaksa utamakan gaji-gaji pekerja dekat bawah. Walaupun gaji pekerja dekat bawah ni apa? Like what? 1,500, 1,100 ada tu semua kan. So, diorang ada keadaan macam tu. Yang kedua adalah diorang punya job scope memang bukan macam kita bang. Diorang ni jenis bekerja 20 jam sehari. Pukul 6 pagi dah orang kata kena standby untuk bekerja, kena report pula dekat shareholder atas sana. Lepas tu kalau macam syarikat macam dalam bahaya, sales macam kurang, diorang ni akan bekerja luar daripada konteks operation hours macam kita. Kita operating hours 8 sampai 5 ataupun 9 sampai 6. So diorang pukul 6 tu sebenarnya dah bekerja, dah kena start WhatsApp dengan orang kata apa, these big bosses ataupun shareholder diorang tu semua kan. CEO bagai itulah. Saya malas nak bincang pasal teknikal tapi dan dia pun akan bekerja 7 hari seminggu lah berbanding kita sama ada 5 hari seminggu ataupun 6 hari seminggu. Dan kalau kalau kita pekerja yang bagus, tak semestinya one day kalau korang jadi bos, korang akan jadi bos yang baik. Ni adalah satu statement yang agak kontroversi sikit lah. Tapi saya ada pengalaman benda tu. Saya memang orang kata apa, start daripada bawah. Jadi orang kata apa, just sekadar apa, tukang transfer footage video kan. Kemudian convert kepada video editor, kemudian convert kepada videographer, kemudian convert kepada CEO. Apa yang saya nampak bila saya dah slowly grow menjadi seorang CEO sesebuah syarikat tu, saya rasa saya punya capability sebagai seorang manusia tak kenalah dengan posisi yang saya dapat. Saya rasa macam kurang sesuai. Sebab apa kan? Sebab saya sejak sekolah dah biasa dengan kata apa, assisting ketua saya, bukannya saya menjadi ketua. Bermaksud saya ni lebih cemerlang apabila saya berada dalam posisi assisting daripada posisi ketua. Dia macam kalau korang tengok main bola tu lah, main apa, Manchester City ke Manchester United ke tu semua kan, ada position striker, assisting, wing tu semua kan. So ibaratnya saya akan berada dalam konteks assisting sajalah. Bermaksud boleh jadi saya tak akan banyak score the goal. Saya akan banyak orang kata apa, hantar bola supaya partner saya boleh gol. Itu adalah kekuatan diri saya sebenarnya. So tiba-tiba kalau saya jadi striker, hancur lah kot. Manchester United memang tak akan menang lah, sampai 100 tahun pun kan. Lebih kurang macam tu lah. Dan I think certain people sahaja yang betul-betul layak untuk menjadi bos. Dia bukan sekadar kena pandai achieve dia punya objektif pada setiap hari kan. Dia kena pastikan pula pekerja-pekerja bawah dia achieve the same objektif secara bersama. Kalau
Kalau tak achieve, dialah yang dipersalahkan. Kalau sales tak masuk, dia dipersalahkan. Kalau dia tak buat kerja, habislah orang kata apa, sales tak masuk dalam syarikat, menyebabkan ramai lagi diberhentikan. Yalah, atas kertas memanglah gaji dia tinggi, tapi dia punya tanggungjawab pun sama tinggi ataupun lebih tinggi lah kot daripada gaji yang dia dapat. Tapi saya dah cakap dekat sini, kalau kita kekal sebagai pekerja, okey je. Tetapi korang kena jadi pekerja yang very efficient. Very efficient ni maksudnya macam korang polish lah korang punya skill berdasarkan job scope yang korang ada. Macam saya buat kerja-kerja video editing, maka saya polish dekat situ saja. Jangan keluar konteks daripada video editing. Tiba-tiba saya nak jadi kerani kepada bos-bos saya nak jadi pakar kepada orang kata apa, ekonomi dalam syarikat. Tak payahlah. Kita fokus satu job scope tu je lah orang kata. Disebabkan kita ni memang pakar buat video editing, kita memang kena polish betul-betul lah supaya bos boleh nampak, oh ini adalah value yang pekerja saya boleh bagi. Bos pula tukang dia just manage the pekerja. Jangan bagi dia kerja kuat sangat, terlebih masa tu semua. Janji boleh orang kata apa, langsaikan tugasan secara efisien, dia pun boleh balik tidur, esok boleh masuk kerja macam biasa. Okey lah, fine. Dan benda ni sebenarnya boleh buat sampailah korang mati pun. Korang tak payah target lah nak jadi Perdana Menteri ke, manager ke, tak payah. Boleh jadi benda itu bukan korang punya kepakaran. Sebab nak manage orang ni hanya certain orang sahaja yang ada. Oleh itu sajalah kot untuk video kali ini. Apa lagi juga saya nak tahu berkenaan dengan pensyarikatan ke, overall kerja ke, swasta ke, kerajaan tu semua, korang boleh roger dalam ruangan komen di bawah. Siapa degil? Saya Rotan.